Pelajaran 1. Saya berasa sedikit prihatin terhadap hubungan kami sejak kebelakangan ini. Hei Anna, adakah semuanya baik-baik saja? Anda nampaknya agak bimbang. Hai John. Ya, saya berasa agak prihatin tentang hubungan kita sejak kebelakangan ini. Oh tidak, apa yang mengganggu awak? Nah, saya rasa kita tidak menghabiskan banyak masa bersama seperti dulu. Nampaknya kita berdua sentiasa sibuk dengan kerja dan komitmen lain. Saya faham bagaimana perasaan anda. Memang benar bahawa kita berdua agak sibuk sejak kebelakangan ini. Tetapi saya mahu anda tahu bahawa anda masih sangat penting bagi saya. Saya menghargai itu, John. Cuma saya terlepas masa berkualiti yang dulu kita ada. Rasanya kita lebih berhubung. Saya juga merindui itu, Anna. Mungkin kita boleh membuat usaha sedar untuk mengutamakan masa kita bersama. Kami boleh merancang malam kencan biasa atau mencari aktiviti yang kami berdua nikmati. Kedengarannya seperti idea yang baik. Akan baik untuk mempunyai masa yang khusus untuk kami berdua sahaja. Pasti. Dan komunikasi adalah kunci. Jika ada sesuatu yang khusus yang anda perlukan daripada saya atau jika anda mempunyai sebarang kebimbangan, sila beritahu saya. Saya mahu kita dapat bercakap secara terbuka dan jujur antara satu sama lain. Terima kasih, John. Saya gembira kami boleh mengadakan perbualan ini. Saya rasa penting bagi kita untuk menangani kebimbangan ini dan bekerjasama untuk mengukuhkan hubungan kita. Saya setuju sepenuhnya, Anna. Hubungan memerlukan usaha dan pemahaman dari kedua-dua belah pihak. Saya komited untuk menjadikan hubungan kita sebagai keutamaan. Itu banyak bermakna bagi saya, John. Saya percaya bahawa kita dapat mengatasi tampalan kasar ini dan keluar lebih kuat di sisi lain. Saya juga, Anna. Mari kita saling menyokong, berkomunikasi secara terbuka dan membuat perubahan yang diperlukan untuk memastikan hubungan kita berkembang maju. Kita boleh melakukan ini bersama-sama. Saya gembira kami berada di halaman yang sama, John. Terima kasih kerana mendengar dan bersedia untuk mengusahakan hubungan kami. Saya sayang awak. Saya juga sayang awak, Anna. Kami akan melalui ini bersama-sama. Pelajaran 2. Saya merasa benar-benar tidak bermotivasi untuk belajar untuk peperiksaan yang akan datang. Hei Anna, saya merasa sangat tidak bermotivasi untuk belajar untuk peperiksaan yang akan datang. Saya nampaknya tidak dapat mencari pemacu untuk bermula. Saya faham bagaimana perasaan awak, John. Kadang-kadang belajar boleh terasa luar biasa, terutamanya apabila kita kurang motivasi. Tetapi ingat, penting untuk terus fokus dan melakukan yang terbaik. Saya tahu awak betul, Anna. Saya nampaknya tidak dapat mengatasi kekurangan motivasi ini. Adakah anda mempunyai petua bagaimana untuk kembali ke landasan yang betul? Nah, satu perkara yang membantu saya ialah memecahkan bahan kajian menjadi kepingan yang lebih kecil dan boleh dikendalikan. Rasanya kurang luar biasa dengan cara itu, dan saya dapat menangani satu bahagian pada satu Kedengarannya masa. seperti pendekatan yang baik. Saya telah melihat keseluruhan sukatan pelajaran dan ia menakutkan. Memecahkannya menjadi bahagian yang lebih kecil mungkin menjadikannya lebih dapat dicapai. Tepat, John. Raihkan kemenangan kecil di sepanjang jalan. Apabila anda melengkapkan bahagian atau mencapai matlamat kajian, ganjarkan diri anda dengan sesuatu yang anda nikmati, seperti rehat pendek atau hidangan. Itu idea yang bagus. Saya cenderung lupa memberi ganjaran kepada diri saya kerana membuat kemajuan. Ia boleh menjadi motivator yang baik untuk mendapat ganjaran kecil di sepanjang jalan. Satu lagi perkara yang membantu saya ialah mencari rutin belajar yang sesuai untuk saya.
Mewujudkan jadual dan persekitaran belajar yang konsisten dapat memudahkan Anda masuk ke dalam pemikiran yang betul. Saya tidak benar-benar memikirkan perkara itu. Saya biasanya belajar setiap kali saya mencari masa, tetapi mungkin mempunyai rutin yang ditetapkan akan memberi saya lebih banyak struktur dan membantu saya fokus. Perlu dicuba, John. Mempunyai masa dan tempat belajar yang khusus dapat memberi isyarat kepada otak Anda bahawa sudah tiba masanya untuk memberi tumpuan. Juga, cuba menghapuskan gangguan pada masa itu, seperti mematikan telefon Anda atau mencari ruang yang tenang. Saya akan menembak. Saya tahu saya mudah terganggu oleh pemberitahuan dan mesej. Mewujudkan persekitaran bebas gangguan pasti akan membantu saya menumpukan perhatian dengan lebih baik. Akhir sekali, ingat matlamat Anda dan mengapa Anda belajar di tempat pertama. Visualisasikan faedah melakukan peperiksaan dengan baik dan bagaimana ia akan menyumbang kepada kejayaan masa depan Anda. Anda betul, Anna. Mengingat matlamat saya dapat memberikan motivasi yang saya perlukan. Saya mahu berjaya dalam peperiksaan ini untuk membuka peluang untuk kerjaya saya. Skim semangat, John. Tetap positif dan percaya pada diri sendiri. Anda mempunyai pengetahuan dan keupayaan untuk berjaya. Ambil satu langkah demi langkah, dan saya akan berada di sini untuk menyokong Anda sepanjang perjalanan. Terima kasih, Anna. Sokongan Anda sangat bermakna bagi saya. Saya sudah berasa lebih bermotivasi. Saya akan mula memecahkan bahan dan membuat rutin kajian dengan segera. Itu hebat, John. Saya percaya pada awak. Ingat, Anda mampu mencapai perkara-perkara yang hebat. Nasib baik dengan pengajian Anda, dan jangan teragak-agak untuk menghubungi jika Anda memerlukan bantuan. Saya menghargai itu, Anna. Saya pasti akan menghubungi jika saya memerlukan bantuan. Terima kasih sekali lagi atas dorongan Anda. Saya bersedia untuk menangani peperiksaan ini dengan rasa motivasi yang baru. Pelajaran 3. Menetapkan beberapa matlamat yang jelas untuk tahun depan. Hei Anna, saya telah memikirkan untuk menetapkan beberapa matlamat yang jelas untuk tahun depan. Apa pendapat Anda? Hai John. Kedengarannya seperti idea yang bagus. Mempunyai matlamat yang jelas dapat memberi kita arahan dan motivasi untuk berusaha ke arah sesuatu yang bermakna. Apakah jenis matlamat yang Anda fikirkan? Nah, saya ingin memberi tumpuan kepada kerjaya dan pertumbuhan pribadi saya. Saya berasa agak bertakung sejak kebelakangan ini, dan saya fikir menetapkan matlamat yang jelas akan membantu saya kekal bermotivasi dan berada di Itu landasan yang pendekatan yang betul. hebat, John. Adalah penting untuk terus mencabar diri kita dan berusaha untuk peningkatan. Apakah bidang khusus kerjaya dan kehidupan pribadi Anda yang ingin Anda fokuskan? Dalam kerjaya saya ingin mengambil lebih banyak tanggungjawab kepimpinan dan meningkatkan kemahiran saya dalam pengurusan projek. Saya juga ingin meningkatkan kemahiran komunikasi dan rangkaian saya. Secara pribadi, saya ingin mengutamakan kesihatan dan kecergasan saya dengan bersenam secara teratur dan makan lebih sihat. Itu matlamat yang sangat baik, John. Menjadi pemimpin yang kuat dan meningkatkan kemahiran Anda pasti akan membuka peluang baru untuk Anda. Dan menjaga kesihatan Anda adalah penting untuk kesejahteraan keseluruhan. Bagaimana dengan saya? Adakah Anda mempunyai cadangan untuk matlamat saya? Sudah tentu, Anna. Untuk kerjaya Anda boleh mempertimbangkan untuk mengejar peluang pembangunan profesional atau mengambil cabaran baru di tempat kerja. Secara pribadi, Anda boleh memberi tumpuan kepada hobi atau semangat yang membawa Anda kegembiraan dan kepuasan. Adalah penting untuk mencari keseimbangan antara kerja dan kehidupan pribadi. Saya menghargai cadangan Anda, John.
Saya fikir saya akan melihat beberapa kursus atau bengkel yang berkaitan dengan bidang saya. Dan saya selalu ingin belajar bagaimana memainkan alat muzik. Itu boleh menjadi matlamat peribadi yang menyeronokkan bagi Itu saya. hebat, Ana. Mempelajari alat muzik boleh menjadi cara terbaik untuk berehat dan mengekspresikan diri anda. Saya pasti anda akan menikmatinya. Menetapkan matlamat bersama juga akan membolehkan kita menyokong dan memotivasi satu sama lain sepanjang perjalanan. Anda betul, John. Mempunyai matlamat bersama akan mengukuhkan ikatan kita dan mewujudkan rasa perkongsian. Kita boleh meraihkan pencapaian masing-masing dan memberi dorongan apabila keadaan menjadi sukar. Pasti, Ana. Mari buat rancangan untuk mengkaji kemajuan kami secara berkala dan membuat sebarang pelarasan yang diperlukan. Kami akan saling bertanggungjawab dan saling bersorak semasa kami berusaha ke arah matlamat kami. Kedengarannya seperti rancangan, John. Saya teruja melihat apa yang dapat kita capai bersama pada tahun yang akan datang. Mari kita saling menyokong dan jadikan 2024 tahun pertumbuhan dan pencapaian. Saya tidak dapat bersetuju lagi, Ana. Inilah untuk menetapkan matlamat yang jelas, merangkumi cabaran baru dan memanfaatkan sepenuhnya tahun hadapan. Saya berterima kasih kerana anda berada di sisi saya. Semoga untuk itu, John. Mari kita jadikan tahun untuk diingat. Pelajaran 4. Saya mahu membaca lebih banyak buku sebagai gantinya. Hei Ana, saya telah memikirkan berapa banyak masa yang saya habiskan untuk melayari telefon saya. Saya mahu membaca lebih banyak buku sebaliknya. Apa pendapat anda? Hai John. Itu idea yang bagus. Membaca buku boleh menjadi cara yang baik untuk berehat, belajar, dan mengembangkan imajinasi kita. Saya fikir ia adalah pilihan yang baik untuk menghabiskan lebih sedikit masa di telefon kami dan lebih banyak masa dengan buku. Saya setuju sepenuhnya, Ana. Saya merasa seperti saya menghabiskan banyak masa untuk menatal media sosial atau melayari internet tanpa bijak. Saya ingin membuat usaha sedar untuk memutuskan sambungan dari telefon saya dan melibatkan diri dalam buku yang baik. Ia pasti satu cabaran dalam era digital ini, tetapi saya percaya kita boleh melakukannya. Membaca buku boleh menawarkan kita lebih banyak kedalaman dan pengetahuan berbanding dengan kandungan sekejap yang kita dapati di telefon kami. Ini adalah cara terbaik untuk meluaskan cakrawala kita dan meneroka Sudah idea tentu, baru. Ana. Saya merindui perasaan tersesat dalam cerita yang menawan atau memperoleh pandangan dari buku yang membangkitkan pemikiran. Saya fikir ia penting untuk pertumbuhan peribadi dan rangsangan intelektual kita. Saya tidak dapat bersetuju lagi, John. Membaca buku juga dapat meningkatkan tumpuan dan tumpuan kita. Ini membolehkan kita memutuskan sambungan dari gangguan telefon kita yang berterusan dan terlibat dalam aktiviti yang lebih mendalam dan penuh perhatian. Itu satu perkara yang bagus, Ana. Saya perhatikan bahawa jangka masa perhatian saya telah menurun dengan semua gangguan digital. Membaca buku dapat membantu kita melatih minda kita untuk memberi tumpuan untuk jangka masa yang lebih lama dan menyelidiki cerita atau topik. Tepat, John. Dan jangan lupa kegembiraan dan kelonggaran yang boleh dibawa oleh bacaan. Ini adalah aktiviti yang damai dan menyeronokkan yang membolehkan kita melarikan diri dari sibuk kehidupan seharian. Memang benar, Ana. Saya ingin membuat kebiasaan untuk mengetepikan masa khusus untuk membaca setiap hari. Mungkin kita juga boleh memilih buku untuk dibaca bersama dan membincangkannya selepas itu. Kedengarannya indah, John. Membaca bersama bukan sahaja akan membantu kita kekal bermotivasi tetapi juga memberi kita peluang untuk berhubung dan mengikat cerita atau idea yang dikongsi. Ia boleh menjadi pengalaman yang menyeronokkan dan memperkaya. Saya teruja dengan ini, Ana. Mari buat komitmen untuk membaca lebih banyak buku dan mengehatkan penggunaan telefon kami.
Kita boleh membuat sudut bacaan yang selesa di rumah kita dan menjadikannya sebahagian daripada rutin harian kita. Saya semua masuk, John. Mari kita mengutamakan buku dan menjadikannya bahagian yang dihargai dalam kehidupan kita. Saya percaya ia akan membawa kita kegembiraan, pengetahuan, dan rasa kepuasan yang Semoga besar. untuk itu, Anna. Inilah masa depan yang dipenuhi dengan cerita yang menawan, pertumbuhan pribadi, dan kegembiraan membaca. Pelajaran 5. Hubungan kerja yang baik dengan bos dan rakan sekerja saya. Hai Anna, saya ingin bercakap dengan anda tentang mempunyai hubungan kerja yang baik dengan bos dan rakan sekerja saya. Apakah pendapat anda tentang membina hubungan yang kuat di tempat kerja? Hai John. Membina hubungan yang baik dengan bos dan rakan sekerja Anda sangat penting untuk persekitaran kerja yang positif. Ia memupuk kerja berpasukan, kerjasama, dan kepuasan kerja secara keseluruhan. Apakah aspek khusus hubungan kerja Anda yang Anda berminat untuk dibincangkan? Nah, saya ingin mewujudkan komunikasi terbuka dengan bos dan rakan sekerja saya. Saya percaya bahawa komunikasi yang jelas dan jujur adalah kunci untuk membina kepercayaan dan pemahaman. Saya ingin dapat menyatakan idea dan kebimbangan saya secara terbuka dan mendengar orang lain secara aktif. Itu pendekatan yang bagus, John. Komunikasi terbuka mewujudkan persekitaran yang menyokong dan kolaboratif. Ia membolehkan semua orang menyumbang idea dan perspektif mereka, membawa kepada pembuatan keputusan dan penyelesaian masalah yang lebih baik. Sudah tentu, Anna. Saya juga ingin menunjukkan rasa hormat dan penghargaan kepada bos dan rakan sekerja saya. Mengiktiraf usaha dan sumbangan mereka dapat membantu dalam membina hubungan positif. Saya ingin mewujudkan budaya saling menghormati dan sokongan. Itu pemikiran yang hebat, John. Menyatakan rasa terima kasih dan mengakui kerja keras bos dan rakan sekerja Anda dapat menguatkan hubungan Anda dan memupuk rasa persahabatan. Ia membantu membina suasana kerja yang positif. Saya juga ingin menjadi ahli pasukan yang boleh dipercayai dan menyokong. Saya mahu menjadi seseorang yang boleh bergantung kepada rakan sekerja saya dan menawarkan bantuan saya apabila diperlukan. Membina hubungan kerja yang kukuh melibatkan berada di sana antara satu sama lain dan bekerjasama ke arah tujuan bersama. Itu sikap yang hebat, John. Menjadi ahli pasukan yang boleh dipercayai, yang menawarkan sokongan dan kerjasama membantu membina kepercayaan dan memupuk rasa perpaduan. Penting untuk diingat bahawa kita mencapai lebih banyak apabila kita bekerjasama. Pasti, Anna. Akhir sekali, saya ingin terbuka kepada maklum balas dan kritikan yang membina. Saya percaya bahawa menerima maklum balas dengan fikiran terbuka dan menggunakannya untuk memperbaiki menunjukkan dedikasi saya terhadap pertumbuhan pribadi dan profesional. Ia juga membantu mengukuhkan hubungan dengan bos dan rakan sekerja saya. Itu satu perkara yang sangat baik, John. Terbuka kepada maklum balas menunjukkan kerendahan hati dan kesediaan untuk belajar. Ia mewujudkan persekitaran di mana semua orang merasa selesa berkongsi pemikiran dan idea mereka, membawa kepada peningkatan berterus. Saya Sudah gembira tentu, Anda bersetuju, John. Anna. Membina Saya hubungan fikir kerja dengan yang memberi kuat tumpuan kepada memerlukan masa komunikasi dan terbuka, usaha, rasa tetapi hormat, ia sokongan, berbaloi. dan Ia menerima maklum meningkatkan balas, kepuasan saya dapat kerja dan membina hubungan kerja produktiviti. yang kuat dengan bos Saya dan yakin rakan bahawa sekerja dengan saya. pemikiran positif Adalah dan penting untuk dedikasi mewujudkan Anda, persekitaran Anda kerja akan yang positif mewujudkan dan persekitaran kolaboratif. kerja yang hebat untuk diri sendiri dan orang-orang di sekeliling Anda. Terima kasih atas sokongan Anda, Anna. Saya menghargai dorongan Anda. Mari kita terus belajar dan berkembang bersama, baik secara pribadi dan profesional. Berikut adalah untuk membina hubungan kerja yang kukuh dan mencapai kejayaan dalam kerjaya kami. Semoga untuk itu, John. Saya berterima kasih kerana Anda sebagai pasangan saya dalam perjalanan ini.
Mari kita saling menyokong dan berusaha untuk kecemerlangan dalam hubungan kerja kita. Pelajaran 6. Saya sangat letih sekarang. Hai Anna. Saya hanya ingin memberitahu anda bahawa saya sangat letih sekarang. Saya rasa saya akan memanggilnya malam dan tidur. Hai John. Saya benar-benar faham. Adalah penting untuk mendengar badan Anda dan mendapatkan rehat yang Anda perlukan. Tidur malam yang baik boleh melakukan keajaiban untuk tenaga dan kesejahteraan keseluruhan Anda. Anda betul, Anna. Saya mempunyai hari yang panjang dan saya dapat merasakan tahap tenaga saya menurun. Saya tahu bahawa tidur malam yang baik akan membantu saya mengisi semula dan bersedia untuk hari baru esok. Itu keputusan yang bijak, John. Tidur memainkan peranan penting dalam kesihatan fizikal dan mental kita. Ia membolehkan tubuh kita memperbaiki dan meremajakan, dan ia juga membantu meningkatkan fokus dan kebolehan kognitif kita. Saya tidak dapat bersetuju lagi, Anna. Saya mendapati bahawa apabila saya berehat dengan baik, saya lebih produktif dan mempunyai minda yang lebih jelas. Sungguh mengagumkan betapa tidur malam yang baik dapat memberi kesan positif kepada prestasi dan mood keseluruhan kita. Benarlah, John. Jadi, teruskan dan dapatkan selebihnya yang Anda perlukan. Pastikan untuk mewujudkan persekitaran tidur yang selesa dan santai, dan cuba putuskan sambungan dari mana-mana skrin sebelum tidur. Ia boleh membantu memberi isyarat kepada badan Anda bahawa sudah tiba masanya untuk berhenti dan bersiap Terima sedia kasih atas untuk tidur. peringatan, Anna. Saya pasti akan mengingatnya. Saya akan mewujudkan suasana yang tenang dan selesa dan mengelakkan sebarang aktiviti merangsang sebelum tidur. Adalah penting untuk menyediakan diri untuk tidur malam yang tenang. Skim semangat, John. Ingatlah untuk mengutamakan penjagaan diri dan memberi kebenaran kepada diri Anda untuk berehat. Menjaga kesejahteraan Anda adalah penting untuk kesihatan dan kebahagiaan Anda secara keseluruhan. Tidur dengan baik, dan saya akan mengejar Terima Anda kasih, esok. Anna. Saya menghargai pemahaman dan sokongan anda. Selamat malam juga, dan saya akan bercakap dengan anda tidak lama lagi. Pelajaran 7. Saya membuat beberapa perubahan dan saya ingin tahu jika Anda melihatnya. Hei Anna, saya ingin bertanya sama ada anda melihat sesuatu yang berbeza di rumah hari ini. Saya membuat beberapa perubahan dan saya ingin tahu jika anda melihatnya. Hai John. Oh, saya tertarik. Saya telah masuk dan keluar sepanjang hari, tetapi izinkan saya melihat dengan lebih dekat. HMM. Oh, saya lihat. Anda menyusun semula perabot ruang tamu, bukan? Ia kelihatan hebat. Ya, anda faham, Anna. Saya fikir sudah tiba masanya untuk sedikit perubahan dan ingin membuat susun atau yang berbeza untuk penampilan segar. Saya gembira anda perhatikan dan menyukainya. Ini pasti perubahan yang bagus, John. Saya rasa susunan baru membuka ruang dan menjadikannya lebih menarik. Baik, selesai. Terima kasih, Anna. Saya menghargai maklum balas anda. Kadang-kadang perubahan kecil boleh membuat perbezaan besar dalam perasaan bilik. Saya gembira ia mempunyai kesan positif. Sudah tentu, John. Ia menunjukkan bahawa Anda memberi perhatian kepada butiran dan mempunyai mata yang baik untuk reka bentuk. Ia sentiasa menyegarkan untuk melihat ruang berubah dengan cara yang mudah tetapi berkesan. Bercakap tentang perubahan, adakah anda sudah membersihkan dapur? Saya ingat kami telah bercakap tentang bergilir-gilir dengan tugas rumah tangga dan saya ingin memastikan saya tidak terlepas giliran saya. Ah, ya. Saya membersihkan dapur awal hari ini. Saya fikir giliran saya berdasarkan perjanjian kami, jadi saya mengurusnya. Tetapi terima kasih kerana memeriksa, John.
Sungguh bagus kerana kami mengikuti tanggungjawab bersama kami. Itu indah, Anna. Saya menghargai usaha anda dan menjaga keadaan teratur. Adalah penting bagi kita untuk mengekalkan ruang hidup yang bersih dan kemas bersama. Sudah tentu, John. Dengan berkongsi kerja rumah, kita dapat mewujudkan persekitaran hidup yang harmoni dan mengurangkan beban kerja untuk kita berdua. Ini semua mengenai kerja berpasukan. Saya tidak dapat bersetuju lagi, Anna. Kerja berpasukan menjadikan semuanya lebih mudah dan lebih menyeronokkan. Saya berterima kasih kerana mempunyai anda sebagai pasangan saya dalam mengekalkan rumah kami. Begitu juga, John. Sangat senang untuk berkongsi tanggungjawab ini dengan anda. Mari kita terus berkomunikasi dan saling menyokong dalam menjaga ruang hidup kita bersih dan selesa. Pasti, Anna. Bersama-sama, kita boleh mewujudkan rumah yang selesa dan diselenggara dengan baik. Terima kasih sekali lagi kerana melihat perubahan dan menjaga dapur. Saya menghargai kerja berpasukan kami. Awak selamat datang, John. Ia adalah keseronokan saya. Mari kita teruskan kerja yang baik dan nikmati rumah kami yang indah. Pelajaran 8. Terima kasih kerana mengesyorkan kedai buku itu kepada saya. Hai Anna. Saya hanya ingin mengucapkan terima kasih kerana mengesyorkan kedai buku itu kepada saya. Saya melawatnya semalam dan ia hebat. Hai John. Anda dialu-alukan. Saya sangat gembira mendengar bahawa Anda menikmati kedai buku ini. Apa yang Anda suka mengenainya? Nah, pertama sekali, suasananya sangat selesa dan menarik. Ia mempunyai pelbagai pilihan buku dan saya menghabiskan berjam-jam meneroka genre yang berbeza. Saya juga menemui beberapa buku yang saya ingin baca untuk seketika. Itu indah untuk mendengar, John. Saya gembira Anda mendapati suasana mesra dan mereka mempunyai buku-buku yang Anda minati. Adakah Anda menemui permata tersembunyi atau menemui pengarang baru? Sudah tentu, Anna. Saya menemui buku oleh pengarang baru yang belum pernah saya dengar sebelum ini dan sinopsis itu menarik minat saya. Saya memutuskan untuk mencubanya, jadi saya teruja untuk menyelami perkara itu tidak lama lagi. Ia sentiasa menarik untuk menemui pengarang baru dan mengembangkan cakrawala membaca saya. Itu hebat, John. Meneroka pengarang dan genre baru adalah salah satu kegembiraan melawat kedai buku. Ia seperti memulakan pengembaraan dalam halaman buku. Saya gembira Anda terbuka untuk mencuba sesuatu yang baru. Pasti, Anna. Cadangan anda sangat sesuai dan saya menghargainya. Ia sentiasa bagus untuk mempunyai sumber yang boleh dipercayai untuk cadangan buku. Saya teruja untuk terus meneroka kedai buku dan menemui lebih banyak khazanah sastera. Saya gembira mendengarnya, John. Saya gembira untuk berkongsi cadangan dan membantu Anda mencari bacaan yang menyeronokkan. Buku mempunyai cara untuk mengangkut kita ke dunia yang berbeza dan memperkayakan kehidupan kita. Mereka pasti melakukannya, Anna. Saya berterima kasih atas bimbingan anda dan saya tidak sabar-sabar untuk membincangkan buku-buku yang telah kita baca pada masa akan datang. Sentiasa baik untuk berkongsi pendapat dan pandangan kami. Sudah tentu, John. Saya teruja untuk mendengar pendapat Anda mengenai buku yang Anda pilih. Mari kita terus bertukar cadangan dan mengadakan perbincangan yang bermakna mengenai kesusasteraan. Ini adalah cara yang baik untuk berhubung dan belajar antara satu sama lain. Setuju, Anna. Terima kasih sekali lagi kerana menunjuk saya ke arah yang betul. Saya pasti akan melawat kedai buku itu lebih kerap. Inilah banyak lagi pengembaraan sastera. Awak selamat datang, John. Saya gembira saya dapat membantu.
Semoga untuk menemui dunia baru melalui buku. Nikmati bacaan Anda, dan mari kita teruskan perbualan mengenai buku. Pelajaran 9. Adakah Anda mindi jika saya berkongsi foto yang kami ambil hari ini di Facebook? Hai Ana. Saya ingin bertanya adakah anda keberatan jika saya berkongsi foto yang kami ambil hari ini di Facebook? Ternyata sangat bagus, dan saya fikir ia akan menjadi baik untuk berkongsi dengan rakan-rakan kami. Hai John. Saya tidak keberatan sama sekali. Saya fikir ia adalah idea yang bagus untuk berkongsi foto itu. Ia sentiasa menyeronokkan untuk berkongsi pengalaman dan kenangan kami dengan rakan-rakan kami di media sosial. Itu bagus untuk mendengar, Ana. Saya hanya mahu memastikan anda selesa dengannya. Saya rasa rakan-rakan kami akan seronok melihat foto itu dan ini adalah cara yang baik untuk memastikan mereka dikemas kini dengan apa yang telah kami lakukan. Sudah tentu, John. Saya bersetuju bahawa berkongsi foto adalah cara yang baik untuk berhubung dengan rakan-rakan kami dan memberi mereka gambaran tentang kehidupan kita. Ini adalah cara untuk berkongsi detik-detik kegembiraan dan mewujudkan rasa kebersamaan, walaupun kita secara Saya gembira fizikal awak fikir terpisah. begitu, Ana. Saya akan teruskan dan menyiarkan foto itu kemudian. Saya akan memastikan untuk menandakan anda juga supaya rakan kami dapat melihatnya di profil anda juga. Kedengarannya bagus, John. Menandakan saya adalah idea yang bagus supaya rakan bersama kami dapat mencari foto dengan mudah. Terima kasih kerana mempertimbangkannya. Saya tidak sabar-sabar untuk melihat reaksi dan komen dari rakan-rakan kami. Awak selamat datang, Ana. Adalah penting untuk menghormati pilihan masing-masing apabila berkongsi foto. Saya gembira kami berada di halaman yang sama. Mari teruskan dan berkongsi ingatan indah ini dengan rakan-rakan kami. Sudah tentu, John. Mari kita kongsi kegembiraan. Saya berterima kasih kerana telah menangkap momen ini dengan anda, dan saya yakin rakan-rakan kami juga akan menghargainya. Inilah untuk mencipta dan berkongsi kenangan yang indah. Semoga untuk itu, Ana. Terima kasih sekali lagi kerana terbuka untuk berkongsi foto. Ini adalah satu lagi ingatan untuk dihargai dan cara untuk terus berhubung dengan orang yang kita sayangi. Pelajaran 10. Permainan dalam talian baru yang popular. Hei Ana, pernahkah anda mendengar tentang permainan dalam talian baru yang telah dibincangkan oleh semua orang? Saya rasa mungkin menyeronokkan untuk mencubanya. Hai John. Tidak, saya belum mendengarnya lagi. Apa yang dipanggil permainan? Beritahu saya lebih lanjut. Ia dipanggil Adventure Quest. Ini adalah permainan peranan berbilang pemain di mana pemain melakukan pencarian, memerangi raksasa, dan meneroka dunia maya bersama-sama. Saya pernah mendengar ia mempunyai grafik yang menakjubkan dan pengalaman permainan yang mengasyikkan. Oh, kedengarannya menarik, John. Saya suka bermain permainan yang membolehkan kerjasama dan penerokaan. Adakah ia boleh didapati di platform yang berbeza? Ya, Ana. Ia boleh didapati di kedua-dua peranti mudah alih dan komputer, jadi anda boleh memilih platform yang paling sesuai dengan anda. Saya fikir ia adalah cara terbaik untuk kita bersenang-senang dan menghabiskan masa bersama secara maya. Kedengarannya seperti rancangan, John. Saya sentiasa bersedia untuk mencuba permainan baru, terutamanya apabila kita boleh bermain bersama. Mari kita cuba dan lihat apa yang ditawarkan oleh dunia maya ini. Hebat! Saya akan memuat turun permainan dan mencipta watak kami. Kita boleh memulakan pencarian, bekerjasama dengan pemain lain, dan melihat apa yang dapat kita temui. Ia akan menjadi pengembaraan yang menarik. Kira saya, John. Saya tidak sabar-sabar untuk meneroka permainan dengan anda dan melihat apa cabaran dan khazanah yang menanti kami.
Mari kita pastikan untuk menjadualkan beberapa sesi permainan supaya kita dapat menyelidiki dunia maya ini bersama-sama. Pasti, Ana. Adalah penting untuk mengetepikan masa khusus untuk sesi permainan kami. Dengan cara itu, kita dapat melibatkan diri sepenuhnya dalam permainan dan menikmati pengalaman sepenuhnya. Saya setuju, John. Mari jadikan ia aktiviti biasa dan bersenang-senang permainan. Bukan sahaja ia akan menghiburkan, tetapi ia juga merupakan cara terbaik bagi kita untuk mengikat dan berkongsi ketawa. Sudah tentu, Ana. Permainan boleh menjadi cara terbaik untuk berehat, bersenang-senang dan mengukuhkan persahabatan kami. Saya teruja untuk memulakan pengembaraan baru ini dengan anda dalam Adventure Quest. Begitu juga, John. Mari kita menyelami permainan dan buat kenangan yang berkekalan. Terima kasih kerana berkongsi permainan baru yang menarik ini dengan saya. Ia sentiasa bagus untuk meneroka dunia maya baru bersama-sama.